Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani buat semua penonton Bernama TV khususnya bagi penonton Malaysia petang ini untuk edisi hari ini Isnin 10 November 2025 bersama saya Hilman Jamil dan dan juga saya Nurul Dayang Umol. Terima kasih mm -hmm. di atas kesetiaan anda ya untuk menonton kami teruskan siaran bersama kami sepanjang 30 minit ini. Mm -hmm. Dan seperti biasa kita akan berkongsikan mengenai laporan berita seharian yang berlaku mm -hmm. pada hari ini dan seterusnya kita akan membawakan topik utama yang kita akan bincangkan sebentar mm -hmm. saja lagi iaitu mengenai Melaka masa depan industri pintar. Baik. Jadi terlebih dahulu Hilman boleh Betul. kongsikan. Kita akan mulakan dengan cuaca seperti biasa mm -hmm. cuaca yang kita akan ramalkan sepanjang hari ini mm -hmm. dan juga esok. Uh, kita semak dulu bahagian uh, sebelah petang di mana di Semenanjung diramalkan ribut petir akan berlaku uh, di kebanyakan tempat khususnya di negeri Kedah dan juga Pulau Pinang. Uh -huh. Seterusnya di kebanyakan tempat juga di kawasan pedalaman negeri Perlis dan uh, beberapa tempat di Terengganu, Pahang, Kuala Lumpur, Putrajaya dan Johor. Dan juga ribut petir diramalkan di beberapa tempat kawasan pedalaman bagi negeri Perak, Kelantan, Selangor dan juga negeri Sembilan dan tiada hujan diramalkan di Melaka. Sementara di Sabah pula, ribut petir diramalkan di berlaku di kebaikan tempat di Labuan dan juga di beberapa tempat di kawasan pedalaman khususnya di Pantai Barat dan juga sandakan dan hujan di beberapa tempat melibatkan tawau dan juga kudat. Dan akhir sekali bagi Sarawak, ribut petir diramalkan berlaku di beberapa tempat melibatkan Kuching, Serian, Samarahan, Sri Aman, Betong, Sarike, Sibu, Mukah, Kapit, Bintulu, Miri dan Limbang. Bagaimana pula dengan seluruh malam, Nurul? Okey, beralih pula pada cuaca malam. ya. Mm -hmm. Di Semenanjung, ribut petir di beberapa tempat membabitkan di kawasan Pahang aa, dan juga di kawasan pedalaman ya, seperti di negeri Kelantan serta Terengganu. Hujan di beberapa tempat di kawasan pedalaman Perak. Tiada hujan di Perlis Kedah, Pulau Pinang, Selangor, Kuala Lumpur, Putrajaya, Negeri Sembilan, Melaka dan juga Johor. Beralih pula ke Negeri Sabah, ribut petir di beberapa tempat di Tawau dan kebanyakan hujan di kebanyakan tempat di Labuan, manakala hujan di beberapa tempat di Pedalaman. Pantai Barat, Sandakan dan Kudat Di Sarawak pula hujan di beberapa tempat Di Sri Aman, Betong, Serike, Sibu, Mukah, Kapit, Bintulu dan Miri Manakala di Kuching, Serian, Samarahan dan Limbang Tiada hujan dilaporkan mm -hmm. Itu demikian laporan cuaca yang dapat kita kongsikan Betul. Dan masih bersangkutan dengan cuaca Nurul Di mana MAP mm -hmm. Malaysia juga keluarkan nasihat Taufan Fung Wong mm -hmm. Amaran cuaca buruk di beberapa negeri ini butirannya di mana Jabatan Meteorologi Malaysia hari ini mengeluarkan nasihat berkaitan Taufan Fung Wong yang dikesan berada di kira-kira 129 km ke barat daya Vigan City di Filipina awal pagi tadi. Map Malaysia dalam kenyataan memaklumkan taufan itu bergerak ke arah barat laut dengan kelajuan 30 km sejam dengan kelajuan angin maksimum direkodkan pada 120 km sejam. Dan taufan Fung Wong kini berada pada kedudukan latitude 17.4 darjah utara dan longitud 119.2 darjah timur, kira-kira 1,196 km ke timur laut Kudat di Sabah. Dan katanya keadaan tersebut juga boleh membabkan angin kencang dan laut bergelora di beberapa kawasan perairan laut China Selatan. Selain itu, Met Malaysia turut mengeluarkan amaran di Buk Petir, hujan lebat dan angin kencang yang dijangka berlaku di beberapa negeri iaitu di Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Kuala Lumpur dan juga Putrajaya serta Negeri Sembilan dan Johor sehingga 12 tengah hari tadi. Dan antara kawasan terlibat ialah di Kedah melibatkan Langkawi, Kubang Pasu, Kota Star, Pokok Sena, Yan, Pendang, Kuala Muda, Kulim dan Bandar Baru manakala di Perak membabitkan Kerian, Larut, Matang dan Selama, Manjung, Perak Tengah, Bagan Datuk serta Hile Perak. Dan di Selangor juga Nurul, cuaca buruk dijangka berlaku di Sabah Merenam, Hulu Selangor, Gombak, Petaling, Hulu Langat dan Sepang dan juga di Negeri Sembilan melibatkan daerah Jelebu serta Seremban. Manakala di Johor membabitkan Muar, Batu Pahat, Pontian, Kulai, Kota Tinggi dan Johor Baru. Justru bagi warga penduduk yang terlibat di kawasan yang telah dimaklumkan ini bersed, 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 bersedih lah. Bersi ya, untuk menghadapi sebarang kemungkinan. Uh -huh. Dan kita sendiri maklum, ya. sekarang dah musim kepada musim uh -huh. terpujuh, petang-petang apatah petang lagi waktu ketika inilah Betul. kebiasaannya berlakunya hujan lebat dan dinasihatkan anda untuk berjaga-jaga, uh -huh. ya untuk mengelakkan daripada berdepan dengan kemalangan yang tidak diingini berlaku, uh -huh. rancang perjalanan anda itu yang pastinya. Dan kita beralih kepada laporan seterusnya di mana kita fahamkan operasi mencari dan menyelamat iaitu cari lamat uh -huh. mangsa bot karang di perairan Langkawi diteruskan hari ini dengan rada radius pencarian diperluaskan kepada 255.66 batu nautika persegi. Menurut agensi penguatkuasaan maritim Malaysia Maritim dalam satu kenyataannya memaklumkan operasi yang memasuki hari kedua itu disambung semula pada 7.30 pagi tadi. Enam agensi yang terlibat dalam operasi berkenaan dengan lima aset maritim Malaysia digerakkan iaitu KM Siangin, Perkasa 1224, Petir 81, Perkasa 1226 dan CL 415 dan SAMS APMM. Dalam pada itu, pasukan polis marin uh, wilayah satu turut menggerakkan tiga aset. Uh, uh, di tentera, ti tentera Laut Diraja Malaysia menggerakkan satu aset dan Jabatan Perikanan satu aset, Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia satu aset manakala Angkatan Pertahanan Awam Malaysia menggerakkan satu aset mereka. Setakat malam tadi, tujuh imigran ditemukan maut manakala 13 lagi berjaya diselamatkan. Dan sebelum ini, operasi dilancarkan susulan insiden sebuah daripada tiga bot yang dipercayai membawa kira-kira 300 imigran karam berhampiran pulau Tarutau mm -hmm. di perairan sebelum sempadan Thailand Malaysia. Itu mm -hmm. dia pencarian yang telah pun uh, di, diadakan dan mm -hmm. uh, seterusnya mengenai uh, Perdana Menteri Anwar mengadakan lawatan kerja ke Tawau Sabah di mana Perdana Menteri Datuk Seri Ibrahim mengadakan lawatan kerja di Tawau pagi tadi dengan tiga program utama dijadualkan berlangsung iaitu bermula pada pukul 9.30 pagi tadi dengan majlis Peluncuran blok baharu Hospital Tawau. Mm -hmm. Kemudian dijadual mengeluarkan masa untuk sesi walkabout dan juga bermamah mesra bersama penduduk setempat di Pasar Semarak pada 11.00 pagi dan terakhir Perdana Menteri di Tawau hari ini ialah pada majlis perasmian program Jelajah Malaysia di Taman Semarak yang dijangka yang telah pun bermula sekitar 11.35 pagi tadi. Mungkin anda dapat melihat perkembangannya di mm -hmm. buletin bernama dan juga bernama News di bernama TV. Mm -hmm. Dan daripada itu mm -hmm. kita beralih kepada laporan seterusnya iaitu TVET Perak. TVET Modula Industri Bantu Rakyat keluar dari kemiskinan. Dan inisiatif ini digerakkan oleh Kerajaan Negeri Perak melalui Pusat Aspirasi Anak Perak iaitu Pasak terus membuahkan hasil apabila semakin ramai rakyat negeri itu berjaya keluar daripada kepompong kemiskinan melalui kemahiran baharu yang diperolehi. Menurut pengurus di ProWell Training Center Hazizul Muhammad Hanafiah, inisiatif yang diperkenalkan Menteri Besar Perak menjadi pemangkin kepada perubahan hidup ramai anak tempatan. Ujarnya lagi program TVET Modula ini merupakan industri turut menjadi platform upskilling upskilling kepada golongan pekerja yang hilang pekerjaan khususnya selepas pandemik COVID-19 dan TVET ini juga merupakan latihan kemahiran jangka pendek yang disusun mengikut keperluan industri sekaligus memberi peluang pekerjaan kepada golongan belia, penganggur dan pekerja yang diberhentikan kerja untuk memperoleh kemahiran baharu dalam bidang seperti otomotif, kimpalan, mobiliti elektrik dan juga pemasaran digital. Dan Kerajaan Negeri Perak turut memperuntukkan sekitar 6.5 juta ringgit Tahun ini bagi memperkukuhkan ekosistem TVET dengan lebih 2,800 peserta mengikuti 151 kursus sepanjang tahun lalu dan daripada jumlah itu hampir 900 peserta berjaya mendapat pekerjaan selepas tamat hmm. latihan. Ini itu. sesuatu yang memberansangkan dan membanggakan ya pencapaian. Sekarang ni rumah semua kerja TVET lah. Betul, itu Mudah dapat, dapat kerjas, betul, mm -hmm. lebih diyakini ya. Betul, kerana mm -hmm. dia apa hands-on kan kursusnya. Mm -hmm. Baik, uh, seterusnya pula mengenai uh, promosi aktif isukan, kata Kementerian Belia dan Isukan belum ada lagi promosi aktif isukan di sekolah kerana untuk tangani ketagihan mm -hmm. gadget ini. Mm -hmm. Dan uh, Kementerian Belia dan Isukan tidak menafikan masalah ketagihan pengguna gadget khususnya kalangan remaja, khususnya para pelajar sekolah. Uh, kata Menterinya Hanayoh, bagaimanapun setakat ini tiada sebarang promosi isukan secara mm -hmm. aktif di sekolah. Uh, kerana uh, sama ada oleh KBS ataupun Kementerian Pendidikan di peringkat sekolah. Kerana walaupun uh, bagaimanapun beberapa sesi libat urus telah pun diadakan mm -hmm. bersama KPM merosi bahagian sukan, kurikulum dan kesenian. Mm -hmm. Asal urus tersebut KPM telah mendekat kertas cadangan dan garis panduan mengenai pelaksanaan e-sukan di sekolah. Mm -hmm. Jadi mulai tahun depan kata Hanayo KPM akan menilai dan juga memberikan sokongan kepada penganjuran e-sukan. Mm -hmm. Oleh gengsi luar yang melibatkan murid bagi tujuan pengiktirafan markah, pentaksiran aktiviti jasmani, sukan dan juga kurikulum uh, ketika beliau menjawab pertanyaan menteri di Dewan Rakyat hari ini. Itu dia hmm. tentang isukan ini untuk mengatasi gadget ketagihan gadget ni baik kita hmm. buat isukan saja di sekolah lebih yeah. lebih mudahlah orang dia, kata. dia macam dia macam Iman, tak semua hmm. kita nak tu kita akan dapat. Sebenarnya hmm. banyak lagi sukan-sukan yang lain kan yang hmm. boleh dilakukan Betul. untuk mengeluarkan peluh <laughs> ataupun adrenalin anak-anak yang sememangnya aktif <laughs> baik. ini kan. Okey baiklah Baik kita, kita akan teruskan uh -huh. dengan topik yang telah pun Nurul uh, utarakan okay. di awal siaran tadi iaitu mengenai Melaka masa depan industri uh -huh. pintar di mana Malaysia bakal melangkah ke fasa penting Uh, dalam memperkukuh ekosistem industri masa depan apabila tirai uh -huh. sidang kemuncak Selangor Tech Sphere uh -huh. 2025 STS2025 yang julung kali diadakan akan dibuka di Pusat Convention Kuala Lumpur KLCC dan uh, sidang kemuncak berprestij itu dianjurkan oleh Kerajaan Negeri Selangor melalui Pusat Pembangunan Teknikal Selangor STDC dengan kerjasama Dashmes peneraju global di bawah jenama Hannovermes Uh, Penganjuran ini menandakan langkah strategik Selangor dalam menempatkan mm -hmm. uh, Malaysia di pentas dunia sebagai hub inovasi dan juga teknologi industri termaju. Lebih 2,000 delegasi dan juga pengunjung dari lebih 20 negara dijang dijangka hadir termasuk tokoh industri dan pembuat dasar dari mm -hmm. ASEAN, China, Jepun, Korea, Eropah dan Timur Tengah. Mm -hmm. dan antara penyertaan utama ialah syarikat penerja global seperti Siemens, KNX, Festo serta pelbagai pemain industri teknologi canggih dan juga yang lain. Dan kita akan bersama dengan tetamu di talian telefon yang Nurul. Uh -huh. Dengan siapa yang kita akan bersama Nurul? Uh, kita akan bersama dengan uh -huh. Dr Harizal Hamid merupakan Ketua Pegawai Eksekutif Selangor Technical Skills Development Centre uh -huh. STDC yang telah pun berada bersama kita ketika ini melalui talian telefon ya. Uh -huh. Assalamualaikum doktor. Waalaikumsalam, warahmatullahi wabarakatuh. Okey doktor, mungkin kita boleh kongsikan mengenai topik kita hari ini Melaka masa depan industri pintar dan mungkin doktor boleh kongsikan objektif utama terhadap penganjuran sidang kemuncak Selangor Tax Fair 2025 STS 2025 ini dan bagaimana ianya berperanan sebagai pemangkin kepada transformasi industri negara. Baik, terima kasih. Terima kasih saya ucapkan terlebih dahulu. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih di atas peluang yang diberikan kepada saya. Dan saya Dr. Harizal bin Hamid, selaku pegawai ketua pegawai eksekutif untuk Selangor Technical Skill Development Center. Jadi berbalik kepada objektif utama penganjuran sidang kemuncak Selangor Tech Sphere STS 2025 ini adalah ia merupakan program mercu tanda kepada pengelolaan pameran teknologi pada masa yang sama mencerminkan hala tuju pembangunan industri semasa dan penguasaan kepada pemindahan teknologi dan juga aspek inovasi dengan sasaran transformasi industri sehinggalah ke peringkat Asia Tenggara. Jadi kalau saya boleh sorot sedikit tentang tema, tema program yang kita dianjurkan ini adalah berkisar tentang transformasi perindustrian ASEAN dengan memberi fokus kepada Industrial X dalam memacu efisiensi dan juga kelestarian keseluruhan ekosistem. Jadi sebenarnya program ini uh, bakal memberikan pertamanya reputasi kepada Kerajaan Negeri Selangor khususnya dan juga secara umumnya untuk Malaysia dalam kita menganjurkan pameran-pameran berprestij tinggi dalam bidang inovasi dan juga pemindahan teknologi. Mm -hmm. Jadi bagaimana Selangor melihat potensi sebenarnya kerjasama strategik bersama Dutch ini dalam memperkukuh kedudukan Malaysia juga sebagai hub teknologi serantau? Um, sebenarnya uh, ini dia merupakan pengelola kepada pameran perdagangan industri terbesar antara di dunia antara yang terbesar di dunia dan salah satu daripada pengelolaannya adalah melibatkan Hannover Messe di Hannover Germany yang mana merupakan platform utama bagi pameran industri dan juga pameran teknologi terkini dan juga berfungsi sebagai pameran perdagangan industri terkemuka di dunia. Jadi sebenarnya di bawah naungan Duce Messe ini juga terdapat beberapa hub-hub pameran perdagangan industri yang lain seperti Industrial Transformation Mexico, Industrial Transformation Arab Saudi of Arabia dan Selangor sebenarnya kita telah pun memperoleh mandat untuk bernaung di bawah Duce Misi dengan pengelolaan kepada Selangor Taxpayer dan sebenarnya dalam masa yang sama kita membawa kedudukan, kita membawa reputasi negara kita Malaysia sebagai hub kepada satu pameran perdagangan industri di peringkat serantau ataupun di peringkat rantau Asia Tenggara. Dan uh, dalam itu, doktor, mungkin doktor boleh kongsikan dalam konsep rancangan induk uh, perindustrian baharu Malaysia 2030 ataupun NIMP 2030. Apakah peranan yang dimainkan oleh pihak STS uh, 2025 dalam merealisasikan sasaran pembangunan industri pintar uh, dan juga lestari ini? Baik. Um uh, untuk saya lebih mudah menjawab persoalan ini sebenarnya uh, definisi industri pintar dan lestari ini adalah merujuk kepada sistem perkilangan atau perindustrian hmm. dengan konsep integrasi digital pintar dan juga amalan lestari yang mampan khususnya untuk kecekapan operasi uh, dan juga melibatkan juga tanggungjawab kepada alam sekitar. Jadi dalam konteks uh, uh, new industrial master plan 2030 yang dasar yang telah dilancarkan pada tahun 2023 pada umumnya untuk memacu transformasi sektor pembuatan dan perkhidmatan ke tahap yang lebih tinggi uh, STS 2025 ataupun Selangor Texper 2025 merupakan salah satu daripada landasan yang memperterjemahkan pembangunan dan transformasi industri semasa dalam konteks rancangan induk perindustrian baru Malaysia 2030. Jadi kalau saya boleh sorotkan perkembangan industri yang menjadi landasan utama kepada tema STS 2025, pertamanya tema yang dibawa adalah seperti digital ekonomi dan juga adaptasi industri 4.0. Yang keduanya adalah berkait rapat dengan net zero sustainable dan juga green economy turut melibatkan operasi uh, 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 operational effect, effectiveness ataupun uh, efisiensi operasi dalam pada masa yang sama pembangunan sumber manusia berkompeten dan juga yang akhirnya merangkumi regional dan juga global integration dalam ertinya sebenarnya untuk kita beroleh pengiktirafan dan hebahan ke peringkat global khususnya. Mm hmm. Baik, Berote bagaimana yang pula kita melihat sejauh mana inisiatif uh, STDC misalnya dan juga Smart Selangor untuk membantu mempercepatkan uh, penerapan teknologi mm -hmm. seperti AI, mm -hmm. automasi dan juga tenaga hijau dalam sektor pembuatan uh, tempatan. Baik dalam uh, untuk saya lebih menjelaskan persoalan inisiatif yang telah dilaksanakan oleh SDC... dan juga uh, Smart Selangor yang mewakili kerajaan negeri Selangor uh, pembangunan dalam teknologi semasa khususnya dalam agenda digitalisasi khususnya berlangsung di Selangor melal melalui inisiatif-inisiatif inisiatif tertentu sebagai contohnya untuk kecerdasan buatan ataupun artificial intelligence Inisiatif Teraju AI sebagai contohnya telah pun berlangsung di Selangor pada sekitar tahun ini pada awal tahun ini dan merupakan program transformasi perkhidmatan awam kepada teknologi AI dan disokong dengan kerjasama strategik bersama dengan Google Cloud Malaysia. Dan uh, kalau saya boleh sorot di bawah agensi-agensi pelaksana kerajaan negeri, pelan tindakan khusus dirangka untuk melibatkan sejumlah Agensi daripada Kerajaan Negeri dalam membangunkan, dalam juga mengadaptasi kepada teknologi teknologi digital khususnya AI dan disokong sepenuhnya oleh industri dalam masa yang sama, turut menyediakan Human Capital Development ataupun menyediakan ataupun dalam masa yang sama membangunkan tenaga mahir berkompeten dalam corak persijilan khusus dan pengiktirafan daripada industri. Jadi uh, kalau saya boleh tambah juga kerajaan negeri Selangor di bawah uh, Selangor Technical Skill Development Center dan juga naungan utama kami adalah inisiatif kemahiran teknikal dan institut smart Selangor institut uh, dasar inisiatif dan juga pelaksanaan uh, pendekatan yang menyeluruh telah dilaksanakan untuk membangunkan ekosistem ekosistem TVET berpendidikan yang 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 melibatkan teknologi-teknologi uh, yang seperti automasi tenaga hijau khusus untuk sektor pembuatan tempatan dan juga untuk menampungi keperluan perindustrian pada masa kini dan juga pada masa depan. Okey, dan Doktor kita nak tahu juga ya daripada segi impak jangka panjang. Pastinya kita mengharapkan satu impak jangka panjang yang positif hasil daripada program seperti HRD Corp Certified Training dan kolaborasi bersama dengan institusi pengajian tinggi. Dan mungkin Doktor boleh berkongsi lebih lanjut mengenainya. Baik, um, impak jangka panjang yang kita lihat terutama sekali. Uh, apa yang kita cuba ketengahkan adalah untuk kita menangani keperluan yang berdesak dalam kita memperkukuhkan ekosistem Tibet. Jadi hal ini sebenarnya perlu dilaksanakan agar ekosistem Tibet negeri Selangor khususnya selari dengan keperluan industri dan kita perlu menjamin keboleh pasaran graduan-graduan graduan yang dihasilkan dan juga graduan-graduan graduan tersebut perlu perlulah memiliki persijilan-persijilan khusus dengan landasan-landasan yang sepatutnya diperkenalkan dengan pengiktirafan-pengiktirafan yang tertentu. Jadi atas dasar itu sebenarnya hasil daripada beberapa inisiatif-inisiatif telah yang telah dilaksanakan kerjasama strategik turut dipanjangkan bersama dengan pihak industri sebagai contohnya di Selangor di STDC kita ada kerjasama dengan Siemens, dengan Festo, dengan Apple, dengan Dassault System, Google dan juga Custom Institute. Sebagai bukti untuk pelaksanaan latihan berasaskan perindustrian sebenar dan dalam masa yang sama juga tumpuan juga turut diberikan supaya program-program yang ditawarkan juga seiring dengan program-program yang diperlukan di peringkat di, di, di peringkat tempatan untuk memenuhi pasaran industri tempatan, malahan juga untuk dipasarkan di dalam pasaran dan keperluan industri di luar negara khususnya umumnya. Baik, hmm. mungkin yang terakhir, Doktor Bagaimana STS 2025 ini dapat menjadi platform berkesan Bagi PKS tempatan untuk bersaing Dan berinovasi dalam ekosistem industri global Baik, kalau saya, kita boleh mengambil dari sudut dimensi PKS PKS ataupun perniagaan kecil dan sederhana Walaupun di penajian kecil dan sederhana ini kita selalu istilahkan kecil dan sederhana tetapi dia merupakan tunjang kepada ekonomi dan dia memainkan peranan yang penting dalam pembangunan ekonomi sesebuah negara. Dan umumnya dalam era ekonomi digital yang pesat, PKS juga menghadapi perubahan naskap perniagaan yang memerlukan penyesuaian yang pantas kepada teknologi baru dengan kaedah operasi yang moden. Dan salah satu daripada agenda tema STS 2025 adalah migrasi teknologi dengan kita membuka peluang kepada PKS untuk adaptasi teknologi terkini dengan penglibatan langsung kepada pakar-pakar perindustri yang merupakan pelopor kepada teknologi teknologi berkenaan. Jadi dengan asas, dengan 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 peluang yang dibukakan ini kita harap agar agar peserta-peserta ataupun pemain-pemain industri daripada sektor perniagaan kecil dan jasa dan sederhana ini mengambil peluang supaya uh, jaringan kerjasama ataupun jaringan dedahan antara PKS dan juga pengelolaan industri dapat dihasilkan dan juga melonjakkan melonjakkan sektor PKS, PKS ini peniaga kecil dan sederhana ini ke peringkat yang lebih yang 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 lebih menguntungkan dan lebih moden pada masa hadapan dengan penglibatan kepada teknologi-teknologi yang baru. Hmm. hmm. Yeah. Okay. Baik, mungkinlah harapan doktor melihat cabaran keselamatan cyber dan etika digital ketika ini. Jadi bagaimana Selangor sebenarnya nak pastikan pembangunan teknologi ini berjalan dengan secara tanggungjawab dan juga inklusif ringkasnya doktor. Oh bercakap tentang uh, etik di dalam era digitalisasi ini ini merupakan salah satu daripada topik yang menjadi perbualan hangat. Betul. Bukan saja secara tempatan malah pun di peringkat global. Tetapi umumnya uh, di Selangor sebenarnya uh, migrasi kepada digitalisasi dan juga adaptasi teknologi. Contohnya Tuan yang bila melibatkan perolehan data-data analitik, pengurupa sains data, uh, confidential data dan sebagainya. Jadi elemen etik itu sebenarnya diterapkan di dalam persijilan dan juga latihan kemahiran yang kita berikan. Bahawa umumnya kerajaan negeri Selangor corak migrasi teknologi ini adalah melalui migrasi pendidikan yang mana pendidikan TVET itu diletak sebagai elemen utama kepada migrasi teknologi dalam masa yang sama elemen tentang tentang etik dan kesahsiaan diri pemain-pemain industri bakal-bakal pemain-pemain industri sebut dapat dibentuk Baik. secara awal dan juga dipupuk secara awal di peringkat mereka masih lagi pelajar-pelajar dan juga graduan-graduan yang yang sepatutnya dan bakal memenuhi uh, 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 keperluan industri pada masa kelak Baik, cantik. Itu dia penutup daripada Dr. Harizal Hamid. Terima kasih Ketua Pegawai Eksekutif STDC atas perkongsian mengenai Melaka masa depan industri pintar nurul. Hmm. Nampaknya sampai di sini saja Kita sempat bersiaran baik, baik. Terima untuk terima Malaysia Sama -sama. petang ini dan diharapkan sedikit sebanyak apa yang kita kongsikan hari ini dapat memberikan sedikit pendedahan dan juga ilmu dan panduan kepada anda di luar sana. Hmm. Okey, dan dengan itu Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh.